Malaysia boleh membentuk kerajaan minoriti jika tiada gabungan parti politik yang berjaya mendapat 112 kerusi parlimen dalam PR15. Pengerusi Perikatan Nasional PN Pahang, Datuk Seri Saifuddin Abdullah berkata, perkara itu bukan baru kerana sudah diamalkan beberapa negara Nordik seperti Norway. Beliau yang juga calon PN kerusi parlimen Indira Makuta berkata, perkara itu hanya boleh direalisasikan jika gabungan parti politik bersetuju untuk melaksanakan perkara itu. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Indira Makuta, Kuantan pada Isnin. Kerajaan minoriti boleh dibentuk dan ditadbir parti politik yang mempunyai kerusi terbanyak di parlimen. Pentadbiran kerajaan boleh berjalan seperti biasa dengan semua rang undang-undang RUU dibahas sebelum diluluskan parlimen. Thank you, Mr. Secretary General. Bye-bye. NUG, NUCC dan sebagainya. That is just for all of our Myanmar brothers and sisters, that there should be a transition.